Assalamualaikum dan salam Sarawak Maju Makmur bersama saya Lia Amira Anoritos, Tumpuan Berita Malam. Sarawak memerlukan lebih banyak mesin mamogram bagi menampung jumlah pesakit kanser payudara di negeri ini. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian berkata, peratusan pesakit kanser payudara di negeri ini merupakan yang tertinggi, namun fasilitinya masih kurang. And the most common half of cancers are females. The most common female cancer is a breast cancer, and you know in Sarawak, right, we are so far behind. That's why we told the federal government and that first, I mean, we want to have autonomy so that we can determine where are the facilities and so on. Beliau berkata demikian semasa ditemui media selepas menyempurnakan majlis penyerahan peralatan asas perubatan daripada Petroleum Nasional Berhad Petronas dan Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati kepada Klinik Kesihatan Sadong Jaya di Semarahan pada Jumaat. Untuk rekod sehingga hari ini, Sarawak hanya memiliki 4 mesin mamogram iaitu di Kuching, Sibu, Miri dan Bintulu, namun mesin bagi kawasan Bintulu masih dalam proses pembaikan. Mengulas mengenai isu autonomi kesihatan, Dato' Amar Dr. Sim memberitahu ia penting supaya kerajaan Sarawak dapat menyalurkan sendiri dana di samping membaiki prasarana kesihatan yang rata-ratanya dalam keadaan yang daif. Dalam majlis tersebut, pihak Petronas telah menyerahkan peralatan asas kesihatan bernilai RM52,300 kepada Klinik Kesihatan Sadong Jaya. Dengan itu, Petronas memberi jaminan bahawa pihaknya akan terus melengkapkan 26 klinik kesihatan luar bandar dengan kelengkapan asas bernilai kira-kira RM1.3 juta. Hari bersama Timbalan Presiden merangkap Setiausaha Kehormat Sabati Datin Amar N. Ong Siok Yen, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sadong Jaya, Dato' Insinyur Aidil Lariwo, Ahli Parlimen Batang Sadong Rodiah Sapi'i, Setiausaha Kewangan Sabati Datin Siti Syurgayah Ahmad Zaidin, Pegawai Daerah Asal Jaya Rais Ahmad, Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak Dr. Veronica Lugah dan Pengurus Kanan Petronas Sarawak Nur Razibah M. Rabu. Laporan seterusnya, Allahyarham mantan Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud telah memberi sumbangan besar dalam memperkasakan penyertaan wanita dalam arena politik di Sarawak. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, Allahyarham turut memberitahu bahawa peranan wanita yang memegang jawatan utama dan di belakang tabir dalam sesebuah parti amat penting. Kita dapat lihat bagaimana beliau telah memperkasakan wanita dalam melalui politik ini. Melalui politik, kata beliau, sumbangan wanita dalam bidang politik sebenarnya sangat penting. Ada yang memang nampak, ya, iaitu sebagai wakil rakyat ke ataupun sebagai menteri. Ada lagi yang lain yang di belakang tabir yang juga memainkan peranan yang sangat penting dalam menyebar maklumat, ya, dalam memperkuatkan parti. Beliau berkata demikian dalam sidang media Majlis Tertinggi Wanita Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu Sarawak PBB Bilangan 1 di Ibu Pejabat PBB di Kuching pada Jumaat. Tambah Datuk Sri Fatimah, beliau sendiri juga telah dibawa masuk ke arena politik oleh Allahyarham Tun Abdul Taib. Kami berterima kasih kepada Allahyarham sebab saya telah dibawa masuk, ya, daripada menjadi seorang pengetua, menjadi ahli PBB dan kemudian ahli menjadi wakil rakyat, kemudian menteri muda dan menteri penuh. Yang Berhormat Datuk Sharifah Hasidah juga, ya, telah dibawa masuk semasa semasa Allahyarham Tun menjadi ketua menteri. Dalam pada itu, Datuk Sri Fatimah yang juga Ketua Wanita Pergerakan PBB Sarawak turut memberitahu bahawa pada tahun ini parti itu akan mengadakan program Sarawak Kita Empun SKE 2.0 bermula di cawangan pertama iaitu di Dun Demak Laut pada 25 Februari ini. Katanya program yang akan dilaksana di seluruh cawangan PBB Sarawak itu sehingga hujung tahun 2025 antara lain akan menyebarkan maklumat mengenai strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030. Hadir sama Timbalan Ketua Wanita PBB Sarawak Datuk Sri Rohani Abdul Karim, Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, merangkap Naib Ketua Wanita Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali serta ahli-ahli tertinggi wanita PBB. Keperkembangan di Miri.
Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK serta Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK adalah jambatan penghubung antara kerajaan dan komuniti. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Dr. Peng Wang Manggil, ini kerana mereka berada di kawasan dan mengetahui akan masalah serta isu yang dihadapi penduduk kampung. Jelasnya, KMKK dan JKKK memainkan peranan dalam menyebarkan polisi dan program-program terkini kerajaan ke peringkat akar umbi. Beliau berkata demikian dalam majlis perasmian program libat urus Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum KMKK, Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Daerah Marudi di Dinasti Hotel Miri pada Rabu. Dalam pada itu, beliau yang juga Adun Marudi memberitahu KMKK dan JKKK juga perlu memiliki integriti dan telus khususnya berhubung kewangan. Manakala di Padawan, pengiktirafan daerah Padawan sebagai Taman Geodelta Sarawak SDGP oleh Kesatuan Eropah UN akan membantu dalam meningkatkan ekonomi rakyat setempat menerusi sektor pelancongan. Timbalan Menteri Pengangkutan Sarawak merangkap Adun Mambung, Datuk Dr. Jerib Susil berkata, setiap kampung di kawasan Padawan mempunyai elemen tarikan pelancongan seperti keindahan alam semula jadi, gua, sungai, air terjun dan sebagainya. Menurut beliau, aspek pelancongan adalah salah satu sumber ekonomi selaras dengan visi Premier Sarawak yang digariskan di bawah PCDS 2030. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan bengkel peningkatan kapasiti dan majlis penyampaian sijil pelanjutan lantikan Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Daerah Kecil Padawan di Pejabat Daerah Kecil Padawan pada Khamis. Dalam pada itu, Datuk Dr. Jerry berkata Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK harus meningkatkan tahap prestasi organisasi dan melengkapkan diri dengan apa yang berlaku di sekeliling mereka. Tambahnya, mereka mesti mempunyai keinginan untuk terus belajar dan menaik taraf mutu perkhidmatan masing-masing. Sebagai sokongan, Datuk Dr. Jerib akan terus membantu KMKK dalam pelbagai aspek. Beralih dengan perkembangan ini, Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak MEITD dalam satu kenyataan media pada Khamis telah memaklumkan bahawa Kementerian Pendidikan Malaysia KPM telah menurunkan kuasa kepada Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak JPNS untuk meluluskan projek yang dibiayai oleh Kerajaan Sarawak. Menurut MEITD, ini dianggap sebagai langkah besar ke hadapan oleh KPM hasil daripada beberapa perbincangan bersama pihaknya berhubung Perjanjian Malaysia 1963 MA63 khususnya yang terkandung dalam Perenggan 17 Laporan Jawatan Kuasa Antara Kerajaan IGC 1962. Sehubungan itu, wartawan UKAS telah menemubual beberapa orang awam bagi mendapatkan pandangan mereka mengenai kelulusan ini yang pastinya akan memberi sinar baru kepada sistem pendidikan di Sarawak. Terima kasih. Pandangan saya lah berkenaan dengan penyerahan kuasa bagi meluluskan peruntukan oleh pihak Kementerian Pendidikan kepada JPNS yang telah pun diwartakan baru ini. Ini merupakan suatu langkah positif pada pandangan saya kerana ini dapat memudahkan lagi pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak untuk melaksanakan projek-projek seperti pembaikan sekolah daif, baik pulih sekolah dan juga membina sekolah baru kemungkinan. Ianya mungkin boleh dilaksanakan dengan lebih pantas, lebih cepat tanpa lagi melalui beberapa peringkat yang melibatkan persekutuan. Dan langkah-langkah ini pada pandangan saya pastinya kerana pihak Kementerian Pendidikan Malaysia memikirkan bahawa keperluan pendidikan di Sarawak ini haruslah diberi keutamaan, dan dengan menyerah kuasa kepada pihak Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak bagi meluluskan projek-projek tersebut, ini akan dapat memberikan pelaksanaan pembinaan ataupun pelaksanaan tentang peruntukan itu tadi, pembangunan sekolah itu tadi akan dapat dilaksanakan lebih pantas, dan ini suatu langkah yang sangat-sangat baik dan sangat positif bagi bagi pendidikan di Sarawak. Okey, bagi kami dengan pengumuman MEITD mari pasal Federal Ministry of Education lah beri kuasa untuk meluluskan projek tanpa persetujuan, tanpa menunggu federal lah. Jadi bagi kami ia adalah situasi yang win-win bagi federal dengan juga Kerajaan Sarawak lah, untuk waktu itu
di mana Sarawak masih lagi dalam proses untuk mendapatkan autonomi penuh nak. Jadi at the moment kami rasa mungkinnya win-win bagi kedua-dua pihak, sebab kita semua tahu, semua acknowledge dan semua pun setuju yang keutamaan adalah pada sidak students lah, especially sebab pendidikan kita tu di peringkat sekolah rendah, sekolah menengah adalah untuk set foundation kita membangunkan modal insan kita untuk pembangunan negeri juga lah. Jadi dari segi win-win ya, kami rasa sebab federalnya memang bertanggungjawab dari hal segi pendidikan seluruh negara, tapi if kerajaan negeri rasanya dapat nak take over the some of the burden daripada kerajaan federal and ia dapat mempercepatkan lagi projek di Sarawak tu untuk memberikan fasiliti yang lebih kondusif pada students kita, then I think that is a good move lah, and I really hope ia akan dapat dimaterialize dan kita akan dapat nanggar resultnya dalam masa beberapa tahun akan datang tu lah. Sekian edisi malam bersama saya, Lia Amira. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin, saksikan majlis penyerahan peralatan asas perubatan daripada Petroleum Nasional Berhad Petronas dan Sarawak Badan Amal Tenaga Isteri-Isteri Sabati kepada Klinik Kesihatan Sadong Jaya di sini pada Jumaat. #saluraninformasirakyat. Salam UKAS.